Hai, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Berjumpa kembali kita pada hari ini. Saya Mualimah Ila atau boleh juga panggil saya Teacher Ila sebab saya mengajar subjek bahasa Inggeris untuk tahun 1. Okey, jadi hari ini tajuk kita ialah self introduction. Self-introduction ni, okay, memang kita tajuk ni tak ada pun dalam buku. Okay, cumanya saya nak berkenalan dengan para student saya lah. Okay, sebab baru saja masuk ke tahun 1 ni kan. Jadi saya nak kenal setiap pelajar saya. Okay, jadi saya minta untuk kita belajar macam mana nak memperkenalkan diri dalam bahasa Inggeris. Jom kita start. Okay, first of all, saya minta semua student untuk sediakan satu kertas kosong ataupun buku tulis untuk kita buat kerja pada hari ini. Okay, okay, tulis dulu tarikh hari ini. Hari dulu, hari Monday. M-O-N-D-A-Y, Monday. Okay, tarikh. The date is 25 January 2021. Okay, so tajuk kita hari ini, tulis self introduction. Okay, self-introduction tajuk kita hari ni. Okay, apa maksud self-introduction? Maksud self-introduction ialah pengenalan diri. Tulis kat bawah ni. Pengenalan diri. Okay, okay, kalau macam teacher-teacher suruh suka buat corak. Teacher suka buat corak awan. Okay, boleh je kalau nak buat corak bunga ke, boleh. Boleh buat dekat tajuk ni. Bunga ke apa-apa je lah yang kamu semua pandai lukis. Macam teacher suka lukis awan. Okay, dah siap? Bila dah siap, kita tulis yang pertama. Okay, my name is Ila. Okay, my name is Ila. M-Y, my N-A-M-E, name. I-S is I-L-A, Ila. My name is Ila. Dalam bahasa Melayu tulis dekat bawah ni. Nama saya ialah Ila. Okay, nama saya ialah Ila. Okay, student boleh tukarlah Ila ni. Ila ni nama teacher. Okay, Ila ni nama teacher. Okay, teacher nak kamu semua tukar nama masing-masing. Contoh nama Muhammad. Tulis nama dekat sini, Muhammad. Nama pendek je, tak payah nama panjang. Okay, boleh minta tolong ibu ayah untuk eja nama kamu semua. Contoh nama kamu Ahmad ke, nama kamu Nina ke, nama kamu Amira ke. Tu dekat sini, okey? Ni nama teacher, Ila. Nama pendek je. Okey? Okey, poin yang kedua. Kita jarak sikit. Jarak satu baris. Okey. Nombor tu. I am
7 years old. Titik. Sorry, lupa nak letak titik. Ha, letak titik. Dekat setiap hujung ayat kena ada titik. Okay. I am 7 years old. Maksudnya apa ni? I am 7 years old. Maksudnya umur, tulis bahasa Melayu dia eh. Saya 7 tahun. Okay, tulis umur saya 7 tahun. I am 7 years old. I am 7 years old. Umur saya 7 tahun. Okay, tulis semua. Okay, dan yang ketiga, I live in Kampung Benus, Bentong. I live in Kampung Benus, Bentong. Okay, maksudnya apa? Maksudnya saya tinggal di Kampung Benus, Bentong. Okey. Okey, jadi ni jadi cenak. Okey, ni saja. Tiga sahaja. Senang kan? Okey, tiga je. Teacher ulang balik. Tajuk kita hari ini self introduction. Sebut self introduction. Pengenalan diri. Number one, my name is Ila. My name is Ila. Nama saya ialah Ila. Number two, I am 7 years old. I am 7 years old. Umur saya 7 tahun. Okay. Number 3. I live in Kampung Benus, Bentong. I live in Kampung Benus, Bentong. Maksudnya, saya tinggal di Kampung Benus, Bentong. Okey, yang ni pun sama ya. Ha, Kampung Benus, Bentong ni rumah teacher. Okey, jadi saya teacher tanyalah kamu semua tulis Kampung Benus juga. Okey, ni pun kena tanya ibu ayah, tanya awak sekarang ni tinggal di mana? Contohnya dekat Karak ke, dekat mana lagi? Taman Sentosa, dekat mana, dekat Bandar Bentong ke, tulis kat sini. Okay, kalau macam teacher dekat Kampung Benus, Bentong. Okay, teacher nak tiga ni sahaja. Okay, teacher nak semua tulis dalam kertas kosong, tak kira lah kertas A4 ke, kertas macam ni ke, buku ke. Okay, tulis dan rakam video macam teacher ni dan baca, teacher nak dengar. Okay, baca macam teacher baca tadilah. My name is apa? My name is Ahmad. My name is
Alia contoh. Contohnya kan, baca balik, hantar video dekat teacher. Ataupun kalau tak nak hantar video pun tak apa, boleh hantar voice note sahaja. Selewat-lewatnya hantar pada hari ini jam pukul 10 malam. Okay? Hantar semua sebelum pukul 10 malam. Okay, itu sahaja. Terima kasih. Assalamualaikum.